健康。So I think we got some prizes to give for excellence awards. Congratulations, your Penang is proud of you. What is the honor? 2011. Beliau telah diwakili oleh ayahnya Encik Chang di Houston, Texas untuk menerima sumbangan penghargaan. Seterusnya dijemput Puan Mariam untuk mewakili Encik Haris Gana Nainar untuk menerima sumbangan penghargaan. Okay, one more picture. Let's look at the camera. Yes.